Hai, selamat datang ke Tika Studio di mana aku bincangkan benda-benda yang hot dengan expertise aku dalam bidang graphic design, branding dan juga marketing selama 8 tahun. So hari ni aku nak cerita benda yang short and simple lah. So aku sajalah go through aku punya comment section dan adalah of course lah, bila kau buat YouTube ni adalah orang yang suka dan orang yang tak suka. So hari ni aku nak bagi tahu lah apa yang dia cakap. So dia tanya aku, dia cakap bundanya abang ni kerja as a manager kan? Betul ke manager ni muda-muda ni kan? And then second thing dia cakap, kenapa nak kena condemn fotografi macam ni. And then nombor 3, orang lain yang ada degree graphic design pun tak jadi manager, yang dia ni belajar kat YouTube dia jadi manager, betul ke dia ni manager? So hari ni kita go through semua benda ni, okay? Jom. So first kali masa aku umur 15, tingkatan 3, aku kerja 3 kerja, iaitu kerja dekat kilang, iaitu kilang coklat. Aku packing coklat. So per box tak salah aku time tu aku dapat berapa sen. So dia tak kira by gaji time tu, sebab dia hire orang bawah umur yang patut labor kena bagi. So aku kena kerja macam like part time lah. So aku satu box aku dapat berapa sen. Then second thing time tu aku jual air soya dekat tepi jalan. Tu aku tolong member aku. So malam pula kalau aku ada masa, aku tolong member aku buat burger tepi jalan. So aku buat 3 kerja. So bila aku buat 3 kerja ni, bermakna family aku bukannya datang daripada duit. So basically family aku biasa-biasa je lah, tak nak cakap susah pun tak, nak cakap senang pun tak. So dia macam biasa je. So aku fikir jenis sebab aku tak suka minta dekat family aku. So aku tak nak lah macam aku nak kamera ke, aku nak laptop. So aku tahu mak bapak aku pun tak mampu nak bagi benda-benda yang mahal. Waktu tu laptop, kamera memang mahal gila. So aku collect semua duit aku ni, aku beli kamera dan aku beli laptop. So masa aku dapat kamera ni, waktu tu lah, kalau korang ingat lagi, masa dekat mall semua orang bawa kamera kat tepi lah, semua acah-acah jadi fotografer. Time tu aku mau minat fotografi sebab aku fikir dia boleh buat duit. So waktu tu aku tolong aku punya senior dan shoot lah wedding photographer apa semua. So dapatlah extra income masa weekend tolong dia. Okay, so long story short, aku kerja, aku simpan duit, dan duit tu aku gunakan untuk aku masuk universiti. So masa aku apply universiti ni, of course aku tak apply swasta, aku tak ada duit. So aku apply kerajaan. So waktu aku apply kerajaan, yang aku dapat UiTM. So masa aku apply, aku betul-betul fikir dah aku tahu fotografi, aku tak naklah sambung lagi in fotografi kan. So aku nak sambung in graphic design. So aku apply diploma in graphic design. So siapa yang tahu kalau macam mana nak masuk UiTM bahagian arts ni, korang kena pergi interview. Kalau siapa yang dah pernah pergi, memang dia tahu memang kena pergi interview. So korang pergi interview. So aku dapatlah interview. So aku pergi interview. Masa aku pergi interview tu, dia orang cakap kena bawa portfolio semua. So benda yang aku bawa is fotografi punya gambar lah yang aku buat. Aku mana ada portfolio dalam grafik kan, sebab aku tak reti guna grafik punya software ke apa. So masa aku interview, orang tu tengok aku punya resume, aku punya portfolio apa semua tu, dia cakap, okay, saya bagi awak diploma in fotografi. Aku nak cakap apa, kita budak kan, nak cakap dengan orang lecturer tu, nak cakap macam mana kan. So aku pun macam okay. Dan aku cakap dia, tapi bang saya berminat graphic design. Tak apa, adik ambil masa degree. Time tu pun kita tak fikir panjang, aku pun sign. So masuklah diploma in fotografi. Dan masa nak masuk tu, aku tak ada duit. So obviously lah kena apply loan. So apply loan by PTPTN. So time tu aku apply loan untuk 40k, 40k. So aku belajarlah diploma fotografi dengan hutang 40,000 selama 3 tahun. So aku belajar habis aku baliklah ke hometown aku dekat Pulau Pinang. So kau bayangkan, budak umur 20 ni baru habis belajar semua ni dengan diploma fotografi dengan hutang 40k. So aku pun very eager, kita semangat lah, kita nak apply kerja lah apa bagai kan. So time tu baru reality hit aku, macam aku duduk kat Penang ni, semua company owned by Chinese, semua business pun dengan Chinese. Aku nak apply kat mana? Siapa nak ambil budak Melayu kampung ni kan? So tak apalah, aku try lah aku. So aku hantar je resume aku kat semua company kilang ke, company yang nak pakai wedding photographer ke apa. Tapi obviously semua company Chinese. So siapa yang duduk Penang faham, semua company, semua business is owned by Chinese. Kalau yang duduk kat Melaka ke KL lah, mungkin korang tak faham sebab ada business yang owned by orang-orang Melayu. Tapi kalau kau datang ke Penang, semua tempat, semua mall, semua business 90% is semua Chinese. So kalau korang nak kerja ni, memang korang kena kerja under Chinese. So aku tunggu setahun. Aku tunggu setahun, tak ada siapa call, aku punya resume kena reject. So aku duduk kat rumah je. 1 tahun tu aku apply non-stop. Then aku baru macam fikir, memang diploma aku tak laku langsung dekat Penang. Mungkin ada orang yang laku, mungkin aku tersilap langkah ke apa, tapi memang waktu tu tak ada siapa nak ambil aku kerja. So long story short, memang aku passionate gila pasal graphic design. So aku fikir mungkinlah aku kena ubah. So aku sajalah apply
aku belajar dulu, aku belajar dekat YouTube. Sebab tentu aku fikir takkanlah aku nak ambil diploma in graphic design lagi sekali dan ambil 40k lagi sekali. Aku jadi hutang 80k. Siapa nak bayar untuk aku? At the end of the day, aku juga kena bayar kan. Dah family aku tak mampu kan. So aku ambil jalan yang mudah dan simple, iaitu aku belajar sendiri. So waktu tu nak ambil course short course apa ni pun mahal tentu kan. So aku belajar dekat YouTube je. Waktu tu tak banyak sangat tutorial YouTube macam sekarang tau. Waktu tu YouTube pun macam like macam tu je lagi. So aku pun belajar sendiri, belajar dan aku minta some daripada kawan-kawan aku yang reti guna design ajar aku sikit, and then aku tanya sini aku sikit. So dari situ aku buat, dan bila aku dah rasa dah yakin, aku apply kerja. So first kerja yang aku apply dekat area kawasan rumah aku je time tu. Ada satu kedai yang buat wedding card, so dia buat kedai pering-pering kecil. So aku apply. So aku apply dan aku ambil lah kerja, dapatlah bekerja situ. Sebab gaji dekat situ dia bagi aku waktu tu 500 je. Ini bukan kita cerita tahun 80-an tau. So 500 ni, pada waktu yang sama aku kerja 500 ni, orang kerja GSC ke, orang kerja kilang ke, kerja promoter, gaji basic yang dia orang dapat at least 1000 yang tu. Aku dapat 500, tapi aku still nak kerja situ sebab aku nak experience. Sebab aku tahu aku tak ada experience langsung dalam printing, dalam design, dalam banyak-banyak benda tu semua aku tak ada. So aku fikir alang-alang aku dapat company ni, tak apa, biar aku belajar dengan brother ni. So biar brother ni ajar aku macam mana printing, macam mana design, macam mana nak hantar file apa semua ni. So aku belajar dengan dia lah. Aku belajar dengan dia setahun. So aku belajar macam nak print card, print sticker, laminate macam mana, nak buat apa software macam mana. So dia ajar aku banyak benda. So after that aku rasa macam confidence sikit, aku cubalah buat aku punya portfolio cantik-cantik sikit daripada aku kerja kat situ, dan aku apply kerja dekat KL. So aku very ambitious lah time tu, sebab dekat Penang tak ada siapa pun nak ambil graphic designer, fotografer, budak-budak Melayu memang tak ada lah kan. So memang semua orang cakap future is in KL. So aku apply lah dekat KL. Aku apply kat KL, banyak company. At the end ada satu company advertising ni panggil aku as junior graphic designer. So aku seorang-seorang daripada Penang yang tak pernah pergi ke KL nak kerja seorang, aku pergi sewa rumah. Lepas tu aku pergi belajar apa semua dengan company tu. Dia ambil aku pun not bad lah. So baru aku tahu, oh macam ni kerja in a company. So kena ikut proper hierarchy, proper SOP. So kena ikut senior, lepas tu kena ada group, lepas tu kena ikut art director. Dah lepas ikut art director kena jumpa dengan manager, jumpa dengan copywriter. So banyaklah aku learn dekat situ. So the best part dekat situ, masa tu aku junior graphic designer. So aku as a junior, so dekat company aku ni dia orang banyak ambil pitching. So pitching ni macam almost like competition antara company lah. So for example, let's say Petronas keluarkan satu pitching. So dia cakap pitching untuk buat annual report dia. So buku report dia tu kena design maybe 200 pages. So dia akan keluar lah semua dia akan keluar macam satu email untuk semua company design ni untuk try. So banyaklah, satu Malaysia punya company ni dapat. So siapa yang menang pitching ni akan dapatlah projek tu. So tapi kena hantar sample design. So waktu tu aku kena assign dengan job annual report ni. So aku apply lah. Tentu company yang aku dapat ni company IRDA. IRDA ni under Johor punya government. So aku apply design. Aku hantar kat manager aku hantar. Lepas 5 bulan aku dapat tahu design aku menang lawan dengan semua company advertising yang hantar waktu tu. So obviously aku macam tak boleh imagine, aku budak Penang yang daripada kampung ni, junior graphic designer, menang dengan orang yang lagi power keliling aku ni. Aku menang, design aku menang. So memang best lah. Tapi satu experience yang sangat best lah aku kerja kat situ. So after that aku dah kerja kat KL lama. Aku rasa macam aku nak balik ke Penang, nak settle down. So aku balik ke Penang, aku apply kerja dekat satu company ni. So company ni a bit weird sikit. So aku apply company yang buat architecture, interior design and construction. Totally lain kan. So aku fikir macam not bad jugalah, aku nak cuba try kan. So aku masuk situ. So boss dia pun not bad lah. Boss dia Mr. Ko, dia pun baik dengan aku. So itu first ever company Chinese yang aku kerja. So semua dia punya colleague dalam tu semua Chinese. Dan ada satu akak ni yang baik dengan aku lah, nama dia Su. So dia pun baik dengan aku. So kami dua je yang budak Melayu dalam tu. So dia ajar aku pasal interior design sikit. So waktu tu aku tolonglah dia orang ni buat grafik. So aku punya kerja still 80% grafik, 20% buat interior design. So aku belajar dengan akak ni macam nak buat interior design. Dan dah of course dalam aku punya colleague tu semua Chinese, aku kena belajar jugalah macam cakap Chinese atau faham Chinese. Kalau tak susah nak communicate dengan dia orang, sebab dia orang punya klien semua Chinese kan. So aku cubalah faham sikit-sikit. So aku collect sikit dari situ. So aku kerja situ lama, 3 tahun. Sebab aku masuk kerja situ. Tapi lepas tu
aku apply satu company ni. So company ni manufacture untuk makanan. Aku fikir oh not bad juga sebab dia buka opening untuk marketing communication, tapi dia perlukan budak marketing dengan grafik. Dia nak dua tu sekali. So aku just try my luck, aku masuk. So aku masuk under marketing communication. So tapi aku cakap dia aku memang tak tahu marketing. So waktu tu manager tu pun not bad, dia cakap tak apa, memang you boleh belajar. So to be honest, company tu semua Chinese, aku seorang orang Melayu kat situ. Tapi sebab dia tengok kenapa you kerja dekat company architecture ni kan, tapi dia tahu company architecture ni semua Chinese. Aku cakap tak apa, I dah biasa kerja dengan dia orang ni. Sebab dia orang ada that kind of mentality yang orang Melayu ni tak ngam dengan Chinese, mungkin dia tak ngam dengan cara dia orang apa semua, takut lunch tak boleh sekali ke apa kan. So untuk aku okey je, tak ada masalah sebab aku dah biasa kerja dengan dia orang. So dia cakap okey tak apa, you can go in. So aku masuklah bekerja as budak marketing communication. So aku banyak buat exhibition, dan since aku tahu interior design, dia orang suruh aku design booth design exhibition yang dia orang nak buat dekat luar negara kan. So aku buatkan untuk dia orang. Dan at the meantime, sebab aku tahu buat proposal, aku dah biasa present apa semua waktu aku kerja dekat KL dulu. So dia minta aku buat proposal, dan sometimes dia suruh aku buat presentation. So dari situ manager tu nampak macam aku boleh buat banyak benda daripada orang biasa. So selalu orang typically fikir macam budak grafik just duduk belakang PC buat kerja je. Tapi aku boleh buat banyak benda sebab aku dah biasa buat interior design. Aku selalu pergi on site, cakap dengan kontraktor apa semua. So waktu aku kat KL, aku jumpa dengan klien, pitching, aku buat presentation. So aku jenis outgoing. So waktu tu aku dah banyak keluar, aku jumpa klien, aku buat presentation, aku cari sale, buat development, buat portfolio, buat proposal hantar kat orang. So dia nampak aku boleh grow. So daripada aku jadi graphic design, aku naik jadi senior graphic designer. So lepas tu aku naik as assistant manager. So lepas jadi assistant manager, aku jadi manager. So waktu tu masa aku jadi manager, dia cakap kat aku, okay Amir, you kena buat satu team graphic design dengan marketing, and then I need somebody to handle this thing. So aku pergilah cari orang. So aku handpick setiap orang yang jadi dalam grup aku. So aku ambil lah, aku interview seorang sampailah company aku pula, department aku penuh dengan budak grafik dengan budak marketing. In total aku hire around 20 orang yang bawah aku. So aku the first ever manager yang dalam company tu yang handle 20 orang. So aku ajar setiap seorang tu macam mana nak buat grafik, macam mana nak buat present, macam mana nak buat marketing, daripada apa yang aku dapat gather lah dengan experience aku tu. So aku stay dekat company tu pun dalam masa 3 tahun something lah. So lepas tu aku dapat lagi satu offer untuk pergi ke IT company. So ini pula company yang lain juga kan. So aku masuk ke company IT ni. So company IT ni mostly buat apps development, UI UX, dan business dia ada macam-macam business. So aku banyak lebih kepada app development design macam tu. So aku pun macam fikir not bad lah, aku nak try. So aku try. Masa aku masuk tu pun dia cakap dia baru buat department ni, dia tak ada orang nak handle untuk design. So aku pun tak ada staff. So aku kena buat lagi sekali macam mana aku buat dekat previous company, iaitu aku build a team again. So aku pun handpick lagi budak grafik dengan budak marketing lagi sekali. So aku handpick, then aku jadikan satu team. So dekat situ aku mostly handle banyak app development, still buat proposal. So mostly lebih kurang sama, tapi more on IT side a little bit lah. Tapi aku macam rasa macam like aku punya life tu daripada jadi budak kerja kilang sampai ke kerja IT jadi manager ni, memang jalan dia tu memang berliku-liku lah. Untuk aku as budak Melayu yang try kerja dekat Penang, yang honestly semua business owned by Chinese ni memang susah, bukannya senang. Second thing yang korang kena faham, kenapa dia orang very comfortable untuk jadikan aku as manager, mungkin disebabkan aku dapat acquire banyak skill daripada aku punya experience. So daripada company first sampai company 2, 3, 4, 5 ni, aku ada banyak jenis experience, dan company yang aku masuk ni semua jenis berlainan-lainan job. So aku tak pernah stay dalam satu job. So aku daripada job-job ni aku dapat acquire lebih kurang 7 skill. So 7 skill ni apa? First kali aku boleh tahu buat fotografi, obviously sebab aku masuk diploma in fotografi. Second thing, aku boleh buat videography and motion graphic. And then third thing, I can do copywriting. And fourth is obviously aku boleh buat graphic design. And fifth, aku boleh buat marketing, general marketing. And then number 6, aku boleh buat digital marketing, buat ads, buat promotion dekat Google Ads ke Facebook Ads, social media ads. And then 7 is I can do interior design sebab aku ada experience interior design. And then
benda yang aku rasa seal the deal is because aku boleh faham 3 bahasa. So satu, aku boleh cakap bahasa Melayu fasih lah, and then second thing, I can speak very fluent English. 我可以讲，我可以听到，我很厉害， so I can speak a little bit of Mandarin, just sikit. So aku rasa itulah yang menyebabkan aku dapat jadi manager lah. So obviously aku tak adalah guna kabel ke apalah. Nak cakap aku muda pun tak adalah muda sangat. Umur 30 aku rasa just nice to be a manager. Tak tua, tak muda. So kalau korang, tak tahulah, cerita aku ni cerita life story aku lah. Kalau maybe korang disagree, mungkin kita tak sama tu, aku minta maaf lah. Mungkin korang tak suka dengar life story aku ke, so itu je lah yang aku nak cerita kat sini. So kalau korang ada any question ke, atau korang doubt apa-apa ke, atau korang nak tanya any inquiry ke, apa benda ke, korang tak tanya ke, so korang boleh lah komen kat bawah. So thank you for watching lah. So if let's say you guys nak subscribe lah, okay. So thank you, bye.